Hai, Assalamualaikum. Apa khabar sahabat-sahabat saya? Moga sahabat-sahabat saya sentiasa sihat hendaknya. Okey, kegiatan saya hari ini, saya nak belai-belai bunga saya dahulu. Kemudian saya nak kemas, nak cabut-cabut rumput yang ada di area tanaman bunga saya di depan rumah ni. Tengok rumput-rumput pun dah panjang. So, kita tajaklah rumput-rumput yang ada depan rumah ni. Bagilah sedap sikit mata memandang kan nak tengok tu. Rumput pun dah panjang-panjang dah. Okey, sahabat-sahabat, teruskan menonton. Semoga anda terhibur.
untuk area sini kita pun dah siap apa tajak rumput. Lepas tu untuk bahagian depan ni nanti saya akan semai lagi lah. Saya nak semai pula pokok ni. Ya. Kita nak semai pokok tai ayam ni di area depan-depan sini sebab dia jenis yang katik-katik kan, cerindang. So macam sesuai pula saya nak tabur area sini. Okey, besoklah kita semai. Okey, lanjut kita punya aktiviti. Di area sini itu rumput-rumput yang ada tu saya nak buang, nak bersihkan. Nanti saya nak semai bunga di area sini. Bagilah pula apa di area sini nampak ceria, cantik sikit kan bila kita dah apa semai, lepas tu ada bunga-bunga baru kan. Jangan nak cantik depan rumah aje, tepi-tepi rumah pun kita nak cantik juga. Okey, sahabat-sahabat, teruskan menonton.
Alhamdulillah. Untuk area sini kita dah siap menajak rumput untuk saya nak semai bunga zinia, bunga tai ayam. Dan area sini saya dah gembur-gemburkan tanah dia. InsyaAllah besok baru kita semailah. Okey, sahabat-sahabat, terima kasih yang dah menonton. Jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum.